Kulit yang sekata, yang cerah, yang gebu menjadi idaman bukan sahaja wanita, juga lelaki. Tetapi kalau kulit dah ada tompok-tompok gelap, toner kulit tak sekata, apa perlu kita buat? Dalam video kali ini saya kongsikan solutionnya dan produknya. Secara umumnya, apabila berlaku tompok-tompok gelap, di mana tompok-tompok tersebut lebih gelap lah namanya tompok-tompok gelap kan, lebih gelap berbanding tona kulit kita, itu dinamakan jeragat ataupun nama lain hiperpigmentation ataupun hiperpigmentasi. Bila berlaku tompok-tompok gelap ni kan ataupun hiperpigmentasi ni, saya tak rasa ramai orang gembira. Sebenarnya dia tidak berbahaya pun, cuma dari sudut estetik, kosmetik, dari sudut kecantikan, tak cantik lah kalau ada tompok-tompok gelap tersebut. Now, sebelum kita berbincang tentang apakah produk, apakah bahan aktif yang boleh digunakan untuk mencegah, yang boleh digunakan untuk merawat tompok-tompok gelap ini, kita kena fahami dulu apakah punca ataupun apakah yang menyebabkan tompok-tompok gelap ini berlaku. Secara umumnya ada 3 ya. Yang pertama adalah berlaku perubahan hormon ya. Apabila berlaku perubahan hormon, biasanya ia akan turut memberi kesan kepada kita punya melanin production. So berlakulah tompok-tompok gelap di sekitar kawasan-kawasan tertentu pada wajah. So biasanya ini berlaku pada wanita yang mengandung lah. Saya ingat masa saya berbadan 2 dahulu, memang berlaku keadaan di mana ada tompok-tompok kecil yang gelap pada wajah. Walaupun kecil, tetap merunsingkan juga. Sebab kalau dia semakin gelap tu, ya, semakin berlaku perubahan hormon dalam proses, semakin mengandung tu, semakin kandungan semakin besar, tompok-tompok gelap tu boleh jadi semakin menggelap. So kalau tidak dirawat, kalau tidak dipakaikan produk yang khusus, dia akan jadi something yang kekal. Seterusnya, boleh juga berlaku jeragat ataupun tompok-tompok gelap ataupun hyperpigmentation ni kan, apabila berlaku keadaan di mana kulit kita menerima terlalu banyak sinar UV, cahaya matahari lah, pendedahan kepada sinar UV yang berpanjangan, exposure, long term sun exposure, itu nama dalam bahasa Inggerisnya. Saya masih ingat salah seorang kawan saya kan, dia jenis yang bawa kereta, ambil anak, pergi balik sekolah lah. So dia memang jenis yang jarang pakai ataupun boleh dikatakan tak nak, malas pakai pelindung suria. So bila dia bawa kereta tu bertahun-tahun ni, dari anak darjah 1 tadika sampai darjah 6, so she drive, go to school, balik sekolah terutamanya kan cahaya terik. So dalam tempoh yang sangat lama, apa yang berlaku adalah jeragat dia, tompok-tompok gelap dia lebih banyak pada kawasan yang mana terkena cahaya matahari. So sebelah saja tau. Dia sebelah gelap, sebelah tu cerah. Ini memang cerita betul. So kita nak cerita ni ya, kalau boleh kita nak cegah lah, pakailah sun protection. Tapi kadang-kadang juga bila kita dah nampak kemunculan sunspot tu sikit-sikit, ataupun kita panggil hyperpigmentation tu sikit-sikit, kita kenalah segera cari bahan untuk merawat dan mengubatinya. So long term sun exposure boleh menjadi juga punca hyperpigmentation. Situasi tompok-tompok gelap atau hyperpigmentation ini juga boleh berlaku selepas seseorang tu mengalami jerawat lah. Apabila jerawat tu habis, pulih. So bila jerawat ni berlaku kan, dia akan meninggalkan proses di mana berlaku keradangan pada kulit. So apabila kulit ni meradang ataupun inflame, dia akan menyebabkan pigmen ataupun melanin tu lebih banyak di kawasan tersebut. That's why kita panggil parut lah kan, ataupun kita panggil tompok-tompok bekas jerawat. Kita panggil bekas jerawat. So bila mana jerawat pulih, tertinggal bekas berwarna gelap. Jerawat dah habis lah, tapi kena pula pulihkan bahagian-bahagian yang mana berwarna gelap itu yang dipanggil bekas jerawat tersebut. So ini adalah sejenis hyperpigmentation juga yang dipanggil post-acne hyperpigmentation. Okay, so 3 yang saya ceritakan tadi itu adalah situasi biasa yang mana menjadi punca atau faktor kepada berlakunya hyperpigmentation. Now we want to discuss apakah cara untuk kita merawat hyperpigmentation. Produk rawatan, bila disebut produk rawatan biasanya ada 2 pilihan, sama ada essence
ataupun serum. So, serum dan essence ni dikategorikan sebagai produk rawatan. Bila kita memilih produk rawatan untuk merawat jeragat atau hyperpigmentation, mestilah kita pilih yang mempunyai bahan aktif tertentu yang memang kerja bahan aktif ini adalah merawat jeragat tersebut ataupun tompok-tompok hitam tersebut. Bahan aktif yang pertama yang kita akan bincangkan adalah vitamin C. Very popular active ingredient yang membantu menghalang penghasilan melanin berlebihan. So, what it does, vitamin C ni sebenarnya adalah dia menghalang enzim, sejenis enzim. Enzim ni diperlukan untuk menghasilkan melanin. Tyrosinase. Tyrosinase ni enzim yang diperlukan untuk menghasilkan melanin. So, apa yang vitamin C buat adalah dia halang pertumbuhan enzim ini. So, bila enzim ini terhalang, maka taklah berlaku pigmentasi yang berlebihan. Melanin tu tak berlaku lah ya. Penghasilan melanin tu dapat dihentikan, reduce. So, salah satu bahan ataupun produk yang mempunyai vitamin C, yang kaya dengan vitamin C dan digunakan khusus untuk merawat hyperpigmentation adalah yang ini. So, this one, ya. Saya sebut dengan bacaan yang tepat. Clinel, jadi nama dia Clinel Whiten Up Brightening Spot Corrector Essence. Dia adalah sejenis essence. Macam saya sebut tadi essence dengan serum kita gunakan untuk merawat. Bila sebut merawat ni maknanya dah nampaklah tanda-tanda tu, dah nampaklah tompok-tompok hitam, hyperpigmentation tu dah nampak. So memang botolnya kecil tetapi dia dikatakan mempunyai 10 kali ganda kekuatan untuk memulihkan tompok-tompok hitam. So basically it's quite powerful walaupun packaging dia ni kecil je tau. Harganya pun powerful jugalah. One thing, jangan takut bila mana tengok harga produk yang essence dengan serum ni. Essence dengan serum memang biasanya mahal. Berbanding dengan pencuci muka, berbanding dengan pelindung suria, berbanding dengan pelembap, berbanding dengan toner, essence dengan serum memang mahal kerana peratusan bahan aktif di dalam essence dan serum biasanya lebih tinggi berbanding dengan produk-produk lain dalam skincare kita lah. Jadi, kalau kita nampak essence tu mahal, serum tu mahal, logik lah sebab dia digunakan untuk merawat problem yang sudah ada. Things ataupun products that needed to fix the problem must be expensive lah, brother, sister, kan? Okay, so this one disebut bahawa kita pakai selepas kita bersihkan muka, lepas kita pakai toner. So diletakkan di kawasan-kawasan yang mempunyai tompok hitam, sapu dekat situ sahaja. Okay, so akan nampaklah perubahannya. So vitamin C ni memang terkenal sebagai salah satu bahan aktif untuk skin lightening, skin whitening. Okay, so memang ada vitamin C dekat bahan-bahan ataupun pelembap pun ada juga untuk dipakai keseluruhan muka, tapi produk ini dinamakan Spot Corrector Essence. Spot je tau. So bukan seluruh muka, dekat kawasan yang memerlukannya sahaja. Bahan aktif kedua yang bagus untuk hyperpigmentation adalah vitamin E. So yang ini namanya Garden of Eden. Kalau pergi ke Watson, Guardian, drugstore, memang kita akan nampak produk ini. This is I believe local product yang mana dia tulis situ siap-siap pigmentation serum. Okay, pigmentation serum. Itu best tu, nampak kan? Kalau kita baca label tu kita boleh nampak dan juga faham kelebihan direct produk tu. So kena rajin, jangan tak pernah, jangan malas baca label, kena rajin. Okay, so what vitamin E does on skin adalah actually dia bantu skin regeneration. So maksudnya membantu skin, kulit kita menghasilkan sel kulit yang baru dan lebih sihat. So itu function utama vitamin E. Sedikit sahaja function vitamin E ini untuk mencerahkan tompok-tompok hitam sebenarnya. Tetapi kalau kita nak kulit yang rosak diganti dengan kulit yang lebih baik, definitely we need skin regeneration lah. Kita perlu bantu proses menghasilkan sel-sel kulit yang baru tu dengan memakai vitamin E. So that is why vitamin E dicadangkan sebagai salah satu produk yang dipakai bersama dengan vitamin C untuk dapat kesan yang optimum. So, you can get new skin yang cantik pada masa yang sama dipakai dengan vitamin C pula. Kulit tu, kawasan itu jadi cerah. I have to also share with you yang vitamin E juga ada banyak kelebihan yang lain.
Selain daripada untuk skin regeneration, dia juga bagus untuk antioksidan. Antioksidan ni adalah bahan yang mana membantu menghalang, melawan radikal bebas. Biasanya boleh juga kita terima daripada cahaya matahari ataupun sinar UV. Dan dia sangat membantu dalam melembabkan kulit dan menganjalkan kulit. Dengan penuhnya senarai kebaikan vitamin E, saya sangat percaya this will be one of bahan aktif yang bukan sahaja berguna untuk anda dalam merawat kulit yang bukan sahaja alami hyperpigmentation, juga masalah-masalah kulit yang lain. Start using vitamin E as your active ingredient in your skincare product. Mari kita tengok apa kat dalam dia ni. Namanya Garden of Eden, bukan Garden of Eden. Eden tu negeri 9, dia kecil je. Dia kecil je. Dah namanya serum, dia memang pakai dengan cara titiskan 2-3 tompok and then sapukan keseluruhan wajah yang sudah dibersihkan. So this is serum serum. Yang tadi tu essence, yang ini serum. Bahan aktif ketiga yang sangat bagus dalam membantu merawat hyperpigmentation adalah niacinamide. Niacinamide, okey. Niacinamide, contoh produk yang ada niacinamide adalah this one. Namanya Olay White Radiance Light Perfecting Essence. Rasa macam dekat airport tak? Okey, so ini adalah sejenis essence ya. Essence serum sama, fungsi dia untuk merawat dan bahan aktif dia adalah niacinamide. Dipakai di muka apabila muka sudah dibersihkan dan dah pakai toner lah. Itu biasa cadangan asas ya. Apa yang niacinamide buat adalah melanin yang dihasilkan berlebihan dalam kulit tu, niacinamide bantu untuk halang melanin tu sampai ke permukaan kulit. That's what niacinamide do. So niacinamide ini kan, kalau ikut research ya, saya baca research sebab tadi saya nak cari satu bukti-bukti yang mana menunjukkan bahawa niacinamide ni bagus. So I found very interesting research. Pada tahun 2002 ada satu group of researcher menjalankan research dan mendapati produk yang ada niacinamide akan boleh menyebabkan hyperpigmentation tu berkurang dan mencerahkan kulit. Pada masa yang sama juga ada satu lagi research pada tahun 2011, tadi tu 2002 ya. Kalau niacinamide dalam produk tu berjumlah 4%, dia memang boleh effectively merawat hyperpigmentation. Itu berita yang sangat-sangat baik. And this is sama efektif dengan penggunaan hydroquinone. So we know that hydroquinone is something bahan yang untuk mencerahkan, tapi berbahaya sedikit kan. So niacinamide ni adalah a better choice, a better options sebab kekuatannya, effectiveness dia sama macam hydroquinone. So hydroquinone ni boleh harsh on skin, but niacinamide gentle. So kalau sesiapa yang nak mencerahkan kulit, rawat hyperpigmentation, jadi niacinamide ni adalah satu bahan aktif yang tidak boleh ditinggalkan. So you gotta try niacinamide. So untuk merawat hyperpigmentation, kita telah pelajari dalam video kali ini ada 3 bahan aktif yang mana kita boleh cari ya. Pertama, vitamin C, kedua vitamin E, sangat bagus digandingkan kegunaannya bersama dengan vitamin C, dan juga niacinamide. Right. So memang ada banyak lagi bahan lain tau, macam malic acid, alpha arbutin, memang ada banyak lagi bahan-bahan yang lain. Tetapi of course dalam video sependek ini kita cadangkan dahulu produk yang mana mudah didapati oleh anda di drugstore lah, yang mana harganya pun berpatutan, tidaklah terlampau tinggi sangat. Walau bagaimanapun, apa yang lebih baik saya nak cadangkan adalah cegah lebih baik daripada merawat. So untuk mencegah hyperpigmentation, terutama yang disebabkan oleh sun exposure itu, pakailah pelindung suria. Alright? See you next time. Bye-bye. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata, buat sekarang ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.